lubang pertama dekat site yang ketiga untuk hari ini di Gong. Kawasan Jeretih Besut Terengganu. Ini lubang nombor 4, site nombor 3 untuk hari yang ketiga. Dekat dusun buah-buahan pisang, dukung durian, pisang dan juga nangka di sana. Ini ialah lubang satu di luar hatchery Aquatrop UMT pada hari Isnin 29 hari bulan Disember, our 11th site. Ini ialah sungai yang bermula daripada Uniza, dia pas UMT dan kita boleh check apa dia ada di sini. So we take both water and soil sample at this flowing river.